Wah, nampaknya Tuan M bersetuju eh. Kerajaan menyediakan suntikan dana sebanyak 1.1 bilion kepada Sapura Energy. Hmm, ni agak menarik sebab biasanya Tuan M ni dia bangkang je apa yang PMX buat. Tapi kali ni dia setuju. Okey, sama ada korang nak klasifikasikan 1.1 bilion ni dari aspek uh, pinjaman ke ataupun pelaburan ke ataupun bailout ke itu terpulang masing-masing lah. Tapi saya nak story satu benda menarik dekat sini eh. Dekat mana-mana negara pun biasanya dia akan ada syarikat-syarikat eh yang boleh diklasifikasikan sebagai too big to fail. Maksudnya syarikat-syarikat ni kalau dia gagal, kalau dia bankrupt, dia akan ada systemic risk kepada ekonomi. Jadi dia ada kesan rantaian dia. Kalau dia jatuh, yang lain pun akan jatuh dan juga berlaku masalah yang lebih besar ke dalam ekonomi lah. That's why dalam keadaan-keadaan tertentu eh, kerajaan akan menyelamatkan sesebuah syarikat tu walaupun sebenarnya dia mungkin tak ada kena-mengena dengan kerajaan pun. Okay, saya bagi contoh bank eh. Bank ni, dia boleh dikategorikan sebagai too big to fail sebagai contoh. Now, katakanlah sebuah bank tu gagal. Bila sebuah bank tu gagal ataupun bank tu bankrupt, dia akan mengakibatkan panik. Ha, jadi, orang akan panik, orang akan tarik, keluarkan duit. Jadi kalaulah bank itu tidak diselamatkan, mungkin orang-orang yang simpan dekat bank lain pun dalam keadaan ketakutan dia akan tarik duit dia keluar. Ini akan menyebabkan bank run. Saya bagi contoh eh, walaupun US tu kita gelarkan dia orang sebagai sebuah negara kapitalis, cuba korang tengok apa yang berlaku pada tahun 2008. Dia orang melancarkan apa yang dipanggil sebagai Trouble Asset Relief Program ataupun TARP. Yang mana, kerajaan US menyediakan bailout sejumlah 700 bilion US dollar untuk menyelamatkan bank-bank dekat US ni. Jadi bagi kes Sapura Energy ni pun, dia sama. Dia boleh dikategorikan sebagai sebuah syarikat yang too big to fail. Sebab, kalau dia gagal, kalau dia gulung tikar, apa akan jadi kepada vendor-vendor dia orang? Terutamanya yang majoritinya adalah Bumi putra. Mereka ni pun akan akhirnya menutup perniagaan diorang dan akan berlaku pengangguran ataupun pembuangan kerja beramai-ramai. Akan tetapi, setiap kali mana-mana kerajaan dekat dalam dunia ni bail out pun, diorang akan berhadapan dengan satu masalah ni iaitu moral hazard. Moral hazard ni bermaksud, katakanlah sebuah kerajaan tu, dia selamatkan satu syarikat tu dan akan ada moral hazard. Maksudnya, mentality management dekat syarikat tu akan cakap alah tak apalah next time kalau ada masalah pun nanti kerajaan akan datang selamatkan aku. Jadi ini adalah satu masalah moral hazard eh yang akan berlaku kalau kerajaan ataupun mana-mana kerajaan dekat dunia ni melaksanakan bailout. Akan tetapi ada something yang PMX buat dekat sini saya sangat setuju. Okay